akan daripada pengiraan daripada luas area tadi, kita dapatkan pitch punya calculation dan kita campur luas tu dengan pitch. Kita akan times by 10, 10. Okey, faham tak? Sekarang ni kita dah dapat luas roof. Contohnya luas roof tu say 20 lah. So 20. So kita dapatkan guna formula yang saya bagi tadi, kita akan dapatkan gradient. So pitch, kita akan dapatkan pitch. Dan kita akan campurkan luas roof dengan luas pitch. So normally kita akan darab dengan RM10 ataupun RM12 lah. So itu calculation untuk actually untuk bagaimana mengira anggaran untuk harga roof lah. So tak apa, nanti saya akan sharekan Excel tu. So dalam Excel saya tu ada formula. So boleh tengok lah. So and then bagaimana formula untuk pengiraan roof lah. So seterusnya untuk mengira pressure ceiling is very straightforward lah. So kita akan dapatkan area. So area tadi kita dah ada. Contoh area yang kita guna tadi 454 kan. So kita akan 484. So untuk pressure ceiling kita akan normally kita akan ambil dalam harga RM10 lah per square feet. So cost biasanya upah dalam RM2.5, cost pressure ceiling pun dalam lebih kurang dalam RM2 ke RM2.5. So RM5 ke RM6 lah untuk cost. So normally kalau kita ambil RM10 tu dah kira selamat lah untuk kerja-kerja pressure ceiling. So dah ada margin kat situ. So itu untuk pressure ceiling So kita kira separate lah untuk pressure ceiling. So harga pressure ceiling pun kita ada soalan lagi. Kalau pekerja kita tak tetap atau tiada, berapa rate sepatutnya untuk upah sub? Atau berapa rate gaji harian? Okey. Sub upah biasanya kita akan ambil untuk kerja-kerja wet work lah. Wet work ni kerja-kerja macam kat batu, kerja-kerja plaster, kerja-kerja render lantai, so kerja-kerja untuk buat foundation, untuk buat beam. So itu kerja-kerja kita kerja-kerja kolom. So kerja-kerja wet work ni biasanya sub upah ni normally dalam DKL lah So antara RM30 ke RM35 lah kalau di KL lah. Kalau di tempat lain, saya rasa di sebelah Kelantan lebih murah lah. So RM25 ke RM30. Saya pun tak pasti sebelah sana, tapi rate tu dalam within that variant lah. So kalau di KL ni antara 30 ke 35 lah untuk work. So and then kerja-kerja lain kita pecahkan lah. So kita akan subkan untuk pressure ceiling, kita sub untuk apa yang saya cerita tadi. Kita belum pergi ke situ lagi. Apa yang saya cerita tadi adalah untuk kita buat penyediaan quotation kita dulu. So untuk negotiation dengan subcon dan juga kerja tadi tu